teman-teman, kita mau belajar tentang hewan. Jangan lupa subscribe dan komen di channel Rafan. Angsa. B. Bintang laut. C. Cicak. D. Domba. E. Elang. F. Flamingo. G. Gajah. H. Harimau. I. Ikan. D. Jerapah. H. Kanguru. L. Rumba-rumba. M. Bojack. N. Nyamuk. O. Orangutan. P. Panda. Q. Quail. R. Rusa. S. Sapi. E. Tapir. U. Ular. V. Vultur. W. Walrus. X. Senaratra. Yeah. Yak. Zebra.